السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادئ له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك علي سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلي صراطك المستقيم صلي الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم اللهم نور بالكتاب بصري وأتلق به لساني شرح بي صدري وستعمل به جسدي بحولي وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد الحمد لله كتسامبون كتاب رسالة توحيد ini adalah siri yang ke-42 Maknanya dah 42 kali dah kita. Mana ni tandaan. Okey. Yang mana kita berhenti pada muka surat. Tiga puluh lapan. Jawi lah tiga puluh lapan. Yang keempat. Dalil mukhalafatuhu lil hawadith. Kalau yang Rumi tu lima puluh sembilan, lima puluh sembilan. Ini adalah siri yang ke empat puluh dua. Yang mana kita dah bincang berkaitan dengan mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith ni pada perbicaraan sifat yang keempat lah bagi Allah yang kalau yang rumi tu pada muka surat 20 tu 26 muka surat 26 tu kita dah bincang panjang lebar tentang mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith rumi muka surat 26 tu panjang lebar kita bincang dan kita telah sertakan dalil-dalil nakli, dalil akli, soal jawab dan sebagainya. Muka surat 59 yang, yang siri yang ke-42 ni, dia sebagai ulangan aja. Maka kita tak detailkan. Kita tak detailkan eh. Kita tak detailkan sebab kita dah bincang sebelum ni. Malah ada rakaman ni kat YouTube. Cari. Cari kalau yang, yang tak yang tak ada yang tak masuk hari tu. Ini cuma ulangan saja daripada uh, sifat Allah. Cuma dia nak uh, beri beberapa hujah, beberapa dalil akal. Tambah lagi dalil akal. Maka kita taklah nak bahaskan uh, secara terperinci macam mana kita dah bahas sebelum ni. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi fid rabbil alamin. Yang keempat dalil yang keempat dalil bukti burhan alasan tu eh uh, mukhalafatuhu lil hawadith tak sama tak serupa Allah dengan baharu uh, yang bersifat baharu tu tak sama dengan Allah Kenapa baharu ni lawan dia apa ni? Baharu ni lawan dia adalah qidam. Iaitu tidak ada permulaan. Baharu ni ada permulaan. Baharu tu ada permulaan. Jadi kalau kita kita kata uh, baharu dari sudut sebab hawadith, hawadith ni baru. Tapi bukan baru macam Melay orang Melayu kata baru tu. Baru beli, baru dapat baru sekejap tadi ah ha, tu baru juga tapi bukan dalam masalah tauhid ni kita bincang bukan baru tu bukan masuk baru tu Habis apa maksud baru tu ni yang kita nak faham ni berkaitan dengan tauhid ni baru ni maksudnya daripada tak ada kepada ada dulu dia tak ada sekarang dia ada dia ni jenis dulu tak ada lepas tu baru ada dia ni jenis adanya didahului dengan tiada ha, saya guna macam-macam ayat dah tu adanya adanya adalah didahului dengan tiada. Sebelum tu dia tak ada. Lepas tu baru dia ada. Ada jenis tu. Maka Allah tak sama dengan ada jenis tu. Jenis apa? Jenis sebelum tu tak ada, lepas tu ada. Ataupun jenis yang didahului dengan tiada. Allah tak begitu. Habis tu Allah macam mana? Allah sentiasa ada dengan maksud adanya Allah tidak didahului dengan tiada. Ini kita nak faham hawadis dulu ni. Jadi kalau dia kata, Dalil mukhalafatuhu lil hawadith Tak sama Allah dengan yang baru Kena faham baru tu apa dulu Baru boleh tahu apa yang tak samanya Jadi yang hawadith-hawadith ni Baru-baru ni maksud Adanya dia uh, Didahului dengan tiada ha, Macam kita kan Kita ni ada Tapi sebelum ni tak ada ha, Kita baru lah Senang je Buku ni, buku ni Buku ni baru ke tak? Senang je nak tahu dia baru ke tak. Sebelum ni dia ada tak? Kita letaklah tahun berapa tahun kita tak. 100 tahun lah senang cerita. 100 tahun lepas dia ada tak? Tak ada. Sebab dia baru cetak tahun berapa ni. Tahun 2 tahun lepas baru cetak ni. Maka 10 uh, tahun lepas, 100 tahun lepas, 1000 tahun lepas dia tak ada. Sekarang dia ada. Baru. Itu je. Kan susah pun. Telefon ni. Ada tak? Ada. Telefon ni baru tak? Lama dah beli. Kejap, kejap, kejap. Bukan, bukan, bukan. Bukan Bukan nak cerita pasal tu. Nak cerita pasal Tauhid. Habis eh? Dia baru tak? Nak tahu dia baru atau tidak? Dia ada tak? Ada. Semalam ada? Ada. Minggu lepas ada? Ada. Tahun lepas ada? Ada. Seratus tahun lepas? Eh, tahun lepas ni mana buat lagi? Dia tak ada. Maka baru. tu je. Jadi, boleh boleh kita kata yang ada-ada ni terbahagi kepada dua. Yang pertama, yang pertama ada yang didahului dengan tiada. Ada. Dia ada tapi sebelum tu dia tak ada. Dan satu lagi, ada yang tidak didahului dengan dengan tiada. Dia memang ada. Ha. Jadi siapa yang memang ada? Hanya ada satu je. Allah dan sifat-sifatnya. Ha. selain daripada Allah, baru. Sebab selain daripada Allah, sebelum dia ada tu dia tak ada. Kita dah faham dah tu buat tu. Tu ulangan je tu. Jadi da dalil mukhalafatuhu, bukti bersalahan tak sama Allah dengan baru, adalah, yang nombor satu adalah Ada-adanya Allah itu Tidak didahului dengan tiada Ada-adanya makhluk itu kita semua Didahului dengan tiada Itu dalil nombor satu Tak samanya Kita atau makhluk dengan Allah Sebab awal-awal lagi kita ni baru Awal-awal lagi Allah ni uh, Qidam Kita panggil Qidam Iaitu tidak didahului dengan tiada. Iaitu, jikalau Tuhan serupa dengan yang baru. Kalau Tuhan pun macam baru juga. Apa maksud macam baru? Maknanya sebelum Tuhan ada tu dia tak ada. itu ha, tu kata. Iaitu, jikalau Tuhan serupa dengan yang baru. Niscaya jadilah Tuhan ini baru juga. Ulang-ulang <laughs> ayat sama je. Jadi kalau lah Tuhan ni sama macam baru. Maka baru ni apa? Sebelum tu dia tak ada. Habis Allah pun sebelum tu tak ada jugalah. Ah uh, kalau sama, kalau sama. Kerana barang yang boleh jadi atas salah satu daripada dua yang serupa itu, harus pula atas lainnya. <laughs> jadi kalaulah kita, Allah uh, serupa dengan yang baru, dua dua perkara yang berbeza. Perkara pertama, Allah, perkara kedua, uh, yang baru kita lah kita kata makhluk kita ni. Ah uh, jika Allah ni sama dengan baru, maka apa yang ada dekat baru tu ada juga dekat Allah. Tu dia nak cerita. Apa yang ada dekat baru? Dah kata Allah Allah itu uh, baru sama macam kita. Jadi makna apa yang ada dekat kita ada dekat Allah. Apa yang ada dekat kita? Kita ni ada, tapi sebelum tu tak ada. Seratus uh, tahun lepas tak ada. Lepas tu baru ada. Dilahirkan sebagainya. Maka Allah pun sebelum tu tak ada lah juga. Uh, kalau sama dia kata. Sebab ni dalil akal kan kalau sama. Maknanya Allah pun tak ada jugalah dulu. Lepas tu baru ada. Sebab kan sama dengan baru. Kita baru. Kita tak ada dulu. Mana Allah pun tak ada dulu lah juga. Kalau sama-sama baru. Ha, tu. Sama -sama. Kalau sama-sama baru. Maka baru Tuhan itu mustahil. Kalau macam tu mustahil lah. Tuhan tu baru. Sebab apa? Telah wajib Tuhan bersifat qidam dan bakok. Yang kita bincang dua minggu lepas. Telah terbukti Allah itu bersifat qidam dan bakok. Iaitu telah terbukti Allah itu tidak ada permulaan. Kerana jika Allah ada permulaan, maka Allah itu baru. Dan apabila ianya baru, pasti ada yang menjadikan dia. Bila ada yang menjadikan dia, makna yang menjadikan Allah itu adalah Tuhan. Maka yang menjadikan Allah itu pula, siapa pula yang jadikan? <laughs> ada baru juga, baru juga yang jadikan. Lama-lama-lama-lama, dia jadi daur dan tasal sul. Yang kita dah bahas sebelum ni dah. Saya ulang balik aje. Jadi mustahil lah Allah itu baru sebab telah terbukti Allah itu qidam dan baqa. Apa kena mengenai dengan baqa? Kita pun dah bahas sebelum ni. Jika Allah itu qidam automatik baqa. Sesuatu yang qidam automatik baqa. Sesuatu yang baqa automatik qidam. Eh. Eh tak tak tak. Terbalik. <laughs> Sesuatu yang qidam automatik baqa. Sesuatu yang Ah ha, sebab sesuatu yang kidam automatik baqaq itu betul. Sesuatu yang kidam automatik kekal. Tetapi sesuatu yang kekal tidak semestinya kidam. Ha, kan itu pun kita dah bahas sebelum ni. Kenapa? Sesuatu yang kidam, sesuatu yang tidak ada permulaan mesti dia kekal. Sebab apa? Sebab bila dia tidak ada permulaan, maka dia tidak dijadikan. Bila dia tidak dijadikan, siapa yang nak memusnahkan dia maka sesuatu yang tidak dijadikan sesuatu yang tidak ada permulaan automatik dia kekal tetapi sesuatu yang kekal tak automatik gidam sebab ada yang kekal dikekalkan ada yang kekal yang dikekalkan contohnya kita kekal di syurga kita kekal di syurga selama-lamanya sedangkan kita ada permulaan jadi itu pun kita dah bahas lepas okay? Boleh tengok rakaman lepas eh. Siapa yang baru-baru masuk tu. Kalau ada yang baru masuk lah. So, ini kita buat secara ringkas saja ni. Kita dah bahas panjang lebar. Lebur dah. Sampai 42 jam lebih. Hampir 50 jam. Saya masuk dalam YouTube. Hampir 50 jam. 50 jam. Uh, 49 jam setengah. Bincang berkaitan dengan perkara ni. Jadi takkan kita nak ulang balik. Okay, jadi. apa uh, apabila. Tuhan itu bersifat kidam, maka automatik bah. Maka boleh kita kata dalil Allah itu baqa adalah kidam. Dalil Allah itu kekal adalah tidak ada permulaan. Okay, macam mana dapat ni? Tengok rakaman lepas. Yang demikian, tetaplah Tuhan itu bersalahan dengan segala yang baru. Kalaulah Tuhan ni tak baru, sebab kalau Tuhan ni baru, maknanya dia sebelum dia, ada tu dia tak ada. Maka mustahil begitu. Bila mustahil begitu, dia kata yang demikian tetaplah Tuhan itu bersalahan, tak sama, Tuhan itu tak sama dengan yang baru. Sebab Tuhan itu tak baru. Tuhan itu bukannya adanya tidak didahului, bukannya adanya didahului dengan tiada. Tidak. Tuhan itu qidam, iaitu adanya dia ramai ni baru masuk. Adanya dia uh, tidak ada permulaan adanya dia tidak didahului dengan tiada. Sedangkan semua makhluk selain pada Allah, semuanya adanya dia didahului dengan tiada. Tiada dulu, baru ada. Jadi mestilah tak sama. Ha, itu dia kata. Yang demikian itu, tetaplah Tuhan itu bersalahan. Tak sama dengan segala yang baru. Bagai, bagaimana dalil naklinya ayat Quran. Laisa kamislihi syait. Artinya tiada sesuatu pun yang serupa dengan Tuhan Surah Ash-Shura ayat 11. Ha, ini secara ringkas aja tau. Ha, kalau tak faham tu maknanya confirm ponteng yang lepas. Habis. Kita kita bahas laju-laju je -laju baik ni. Kalau kita bahas balik macam ulang balik je. Baik buka YouTube je. Tengok dengar benda yang sama. Yang kelima dalil qiyamuhu ta'ala binafsih. Dalilnya pula. Qiyamuhu ta'ala bin Iaitu dua jalan. Ada dua cara. Nak faham dalil akal bahawasanya Allah itu qiyamuhu ta'ala bin Berdikari. Ber, uh, berdiri sendiri. Ha, itu antara ada terjemah itu. Berdiri sendiri. Uh, saya suka terjemah berdikari. Tapi mana-mana pun boleh lah. Yang penting faham dia. Okay. Bukan terjemah dia. Cara nak faham dua jalan. Dua cara. Yang pertama, dalil menafikan Tuhan berkendak kepada zat tempat berdiri. Ingat eh. Bila sebut berdiri, berdiri, berdiri. Qiyamu. Qiyam. Berdiri. Uh, berdirinya Allah sendiri. Berdikari. Allah uh, menafikan Tuhan ber, berkendak kepada zat tempat berdiri. Berdiri, berdiri. Bukan berdiri macam dengar lagu Ner, uh, Negaraku tu eh. Bukan. Maksud berdiri ni bukan... Bukan berdiri, perbuatan berdiri. Jangan salah faham tu pula. Berdiri tu, diri tu banyak maksud lain. Berdiri tu. Contohnya, kita kata, contoh maksud diri, eh? contoh maksud diri yang lain. Contoh maksud yang lain-lain lah. Uh, buku ini, terdiri daripada kertas, dakwat, kala ha, terdiri tapi bukan berdiri nampak saya nak bagi tahu diri tu banyak maksud ada maksud berdiri itu maksud berdiri bangun berdiri ada maksud tu ada maksud diri itu maksud terdiri macam ciri-ciri dia ada maksud diri itu maksud diri diri aku aku ni diri aku diri juga jadi jangan main, main faham je maksud berdiri itu macam mana yang kita nak faham dalam ikut bahasa Melayu ni. Jangan, sebab diri tu banyak maksud Ada banyak, apa lagi maksud berdiri uh, Kalau kita kata uh, Berdiri sendiri, berdiri Dengan maksud dia boleh hidup sendiri Maksudnya kalau lah dia, dia campak dia dekat bandar mana-mana Tinggalkan dia, dia boleh hidup uh, Maka dia, kita panggil dia boleh berdiri juga Yang kita panggil berdikari tu lah Berdiri di atas kaki sendiri tapi bukan masuk berdiri bertegak. Ha, jadi maksudnya diri tu bukan maksud diri perbuatan tapi yang nak nak sebut kejap lagi berdiri-berdiri ni dia ada makna ma dia makna majas. Makna kiasan. Jadi kita kena faham sini maksud berdiri tu apa. Jangan sebab ada orang faham dia kata qiyamuhu binafsi Allah berdiri sendiri maksud berdiri. Bukan duduk. Eh bukan, bukan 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 jangan faham gitu. Takut salah faham. Salah faham. Jadi uh, diri juga boleh kata zat. ah ha, diri, diri. Diri kan zat. Diri. Diri saya. Boleh kata zat juga. Tapi bukan zat besi pula. Allah, susah bahasa Melayu ni. Memang susah. Ha, jadi, bila kita sebut gitu, kita baca sesuaikan maksud diri tu dengan ayat. Bukan kita letak maksud berdiri tu berdiri. Berdiri tegak. Dalil menafikan Tuhan berkendak kepada zat tempat berdiri. Oh, dak kita menafikan Allah uh, bertempat. Eh bukan. Menafikan Allah bertempat itu perbahasan lain. Itu perbahasan lain, itu bukan perbahasan qiyamuhu binafsi. Ya Allah tidak bertempat tu. Itu itu sifat lain. Ini maksud berdiri, tempat berdiri ini maksud macam mana? Ya. Kita baca ya? Dalil menafikan Tuhan berkehendak kepada zat tempat berdiri. Kita menafikan Tuhan-Tuhan Allah-Allah itu. Uh, kita menafikan Tuhan. Satu Tuhan. Yang dia nak kepada tempat berdiri. Dia memerlukan. Ha, dia memerlukan. Untuk dia ada. Ha, gitu kot. Okay. Kita baca dulu. Iaitu. Jikalau Tuhan tidak berdiri dengan sendiri, niscaya dalam kurungan tu berkendak kepada zat. Niscaya berkendak ia kepada tempat berdiri. Yang demikian, jadilah Tuhan kita, Tuhan ketika itu sifat berhajat. Bukan. Bukan kak apa? Bukan masuk berhajat. Bukan. Kita bukan membahaskan tentang Allah berhajat atau tidak. Bukan, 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 bukan. Bukan lagi. Tak masuk lagi. Belum lagi. Uh, macam mana? Gini. Uh, ini kita ambil makhluk lah. Nak faham, kena faham makhluk. Nak buat macam mana? Ni. Okay. Kita panggil. Remote ni. Dia ada. Dia ada. Uh, putih pun ada juga. Putih pun ada juga. Tapi putih tu dia tidak boleh berdiri sendiri. Ha, nampak faham? Jangan ingat berdiri tu berdiri tegak eh. <laughs> Okey. Putih ni tak boleh berdiri sendiri. Dia menumpang. Dia menumpang dekat apa? Dekat dekat zat. Boleh juga kita kata dia berhajat. Boleh juga kita kata tu. Kepada zat untuk menumpang. Dia tak boleh duduk dia-dia je warna putih. Putih tak boleh duduk dia. Dia mesti menumpang. Sama dia, dia menumpang dekat uh, cat, dia menumpang dekat dinding, dia menumpang. Ah, ha, maknanya bila dia menumpang, maknanya dia tak ada diri. Dia tak boleh berdiri sendiri. Ah, ha, tu maksud dia dia tak boleh berdiri sendiri. Apa ni putih-putih? Dia terpaksa menumpang. Dia tak boleh berdiri sendiri, putih ni. Maknanya nak ambil putih aja Tak boleh. Dia kalau nak cerita lain macam gula samalah. Gula kan manis. Ha, manis tu dia tak boleh ada manis saja. Dia mesti menumpang. Dia menumpang dekat tebu, dia menumpang dekat gula, dia menumpang dekat stevia. Dia mengumpang. Dia tak boleh nak manis saja. Saya nak manis saja. Gula tak nak. Nak manis, nak beli manis. Tak boleh. Tak akan boleh dapat manis. Dia kena beli gula manis free. Dapat. Jadi maknanya, manis tu, dia tak ada diri. Dia menumpang. Dia tak ada diri. Dia jenis menumpang. Dia menumpang. Macam tu juga putih putih dia menumpang. Dia tak boleh ada putih saja. Dia mesti menumpang. Eh boleh dia dekat chat. Memang dia menumpang dekat chat. Dia menumpang kat cecair chat. Oh ada putih dinding dia menumpang kat dinding. Oh ada putih dekat meja dia menumpang kat meja. Mana boleh putih tu ada saja. Putih saja mana boleh. Manis saja mana boleh dia menumpang. Okey. Itu maksudnya dia tidak berdiri. Dia tidak berdiri sendiri. Itu makhluk lah. Itu makhluk. Jadi kita kiaskan dekat Allah. Tengok kan dia kata kat sini kiaskan Allah tidak begitu. Ha, itu maksud dia. Macam mana? Kata, uh, iaitu jika Tuhan tidak berdiri dengan sendiri, kalau Tuhan tu macam warna putih, macam manis, masin, pahit yang tadi tu. Okay, yang demikian, jadilah Tuhan ketika itu sifat. Kalau dalam uh, uh, makhluk kita panggil arak lah. Tapi kita panggil sifat jugalah untuk faham tentang ketuhanan. Jadi kalaulah, kalaulah putih itu bukan ada, putih tu tak ada diri, dia menumpang, maka putih tu sifat. Kita panggil putih tu sifat lah. Sebab tu kita kata, remote ni, dia bersifat antara sifat dia putih. Tapi putih tak ada. Tak ada tu dengan maksud, dia ada, cuma dia menumpang. Dia ada, dia menumpang ni Zat. Yang tak ada tu segi empat tepat. Ha, nah, yang ni tak ada. Sungguh aja. Itu berapa kali dah ulang lah tu. Ni sungguh aja. Yang segi empat tepat. Itu sungguh. Ha, bulat, bulat ni, bulat, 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 petak-petak ni sungguh. Dia tak ada. Putih ada. Tapi adanya putih tadi tu, jenis menumpang tak boleh duduk sendiri. Jadi, jadi kalau katalah Allah itu uh, perlu berkendak. Tuhan itu berkendak kepada tempat berdiri. Tuhan itu perlu kepada sesuatu untuk ditumpang. Ha, tu takut. Okay? Berkendak kepada tempat berdiri. Niscaya Tuhan itu berkehendak kepada tempat berdiri. Tempat menumpang. Berdiri tu boleh kita terjemah menumpang untuk sementara lah. Yang demikian, jadilah Tuhan ketika itu sifat. Okay. Jadilah dia, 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 dia tu jenis sifat. Bukan zat, Bukan diri. Iaitu mustahil. Mustahil lah. Kenapa? Kerana jika Tuhan itu sifat, niscaya tidak ia bersifat dengan sifat ma'ani dan maknawiah. Ha, ini tu kena masuk nanti lah. Hmm. Kalaulah Tuhan tu sifat dah, Takkanlah Tuhan tu ada sifat ma'ani dan ma'nawiyah. Kita ambil sifat ma'ani lah untuk faham ma'nawiyah ni, ni ni sikit. Fardu uh, kifayah. Kita ambil ma'ani uh, fada'in. Kalau lah Tuhan tu dah jenis uh, jenis bukan zat, jenis sifat jenis memerlukan tempat untuk bergantung untuk uh, memerlukan uh, tempat untuk berdiri, okay Maka dia tu sifat. Dan kita tahu Allah ada sifat Makni kita ambil lah kuadrat kuadrat tu sifat makni kuasa uh, kerana sifat kerana sifat ada bersifat itu mustahil macam mana dia sifat sifat yang bersifat mana boleh mustahil mustahil sifat itu bersifat mustahil ya okay. padahal zat ah uh, itu nanti dulu jadi mana boleh sifat duduk kat sifat kalau yang bolehnya mana boleh uh, malihnya dia zat Sipat duduk dekat dia Baru boleh Dia ada remote Putih duduk dekat dia Mana boleh Baru boleh Sebab Putih tu Kalau kita nak istilahkan jenis arat Tapi kita kita terjemahkan je lah Sipat Barulah putih tu boleh duduk Macam mana putih nak duduk dekat putih Sama-sama Sama-sama sipat Mana boleh duduk dekat dia Sipat mesti duduk dekat Ustaz ha, Tu yang nak kita tahu je Uh, Padahal zat Tuhan wajib baginya bersifat ma'ani dan ma'nawiyah. Yang demikian bukanlah ia sifat. Maka tetaplah ia zat. Ha, ni Fadl Gifayah lah ni. Okay. Jadilah. Uh, maka Allah itu zat. Maka Allah itu satu diri. Dia bukan jenis sifat menumpang-menumpang. Maka tertolaklah uh, Tuhan masuk dalam badan orang. Menumpang lah tu. Tertolaklah semua. Uh, Allah itu apa? Uh, Allah itu Muhammad. Muhammad itu Allah. Oh, jangan buat dia marah nanti dia jadi hijau. Hak. -ha. oh, jadi hak. -ha. Minum air jadi hak. -ha. Orang minum air popai. Minum minum uh, apa? Makan Spanish jadi, jadi kuat. Dia minum air hak. -ha. Jadi pelik-pelik ajaran pelik-pelik tu. Ah, uh, pakak-pakak pindah pergi New Zealand tu. Gigi gigi serabut duk sini. Turun bala ni kang. Pelik-pelik. Allah itu Muhammad Muhammad itu Allah. Seolah-olah macam menumpanglah tu. Allah duduk dekat Muhammad Dekat apa? Allah tu jawatanlah apalah. Pelik-pelik ha, tu lah Yang, yang orang tu kan ha, ha. Jadi Kalau kita mengaji betul-betul ha, Kita dah tahu dah Mustahil Mustahil Kerana Allah itu bukan macam sifat Yang jenis menumpang-menumpang Boleh duduk situ Boleh duduk sini Boleh masuk ke orang tu Masuk ke orang ni Okay Kerana tetap lah ia zat Yang kedua tu yang pertama Itu maksud Dalil Qiyamu Ta'ala Bin Nafsih Allah itu Berdiri sendiri Berdikari Dengan maksud Allah itu bukan sifat Okay. Saya terpaksa guna istilah yang ni. Tak boleh buat apa dah. Sebab kita dah 42 kali. Kita dah siri yang ke 42. Terpaksa guna istilah tu. Mungkin dulu tak pernah dengar istilah-istilah yang saya buat keluhan ni kan. Tak tak guna. Tapi terpaksa guna dah yang ni. Sebab dia dah masuk waktu kifayah dah. Okay. Uh, maka tetaplah ia zat. pertama. Jadi, Qiyamuhu ta'ala bin Nafsi menafikan bahawasanya Allah itu bukan macam sifat. Tidak. Allah itu zat. Uh, Allah itu zat bukan sifat. Yang kedua, nak faham Bedi Karim, kiamuhu bin nafsi. Menafikan Tuhan daripada berkehendak kepada yang menjadikan dia. Ah, ha, kalau berkehendak menjadikan, dia dia kembali perbahasan qidam balik. Allah itu tidak ada permulaan, dia kembali kepada qidam balik. Tak apalah. Menafikan Tuhan daripada berkehendak kepada yang menjadikan dia. Menafikan sebab bila Allah kata Allah berdiri sendiri, apa maksud berdiri sendiri? Maksudnya ti Uh, tidak dijadikan. Tidak berkendak, tak perlu yang lain jadikan dia. Sebab kalau yang lain jadikan dia, tak nama berdikari, tak nama berdiri sendiri. Sebab dia nak jadi pun orang yang lain kena jadikan dia. Itu berdiri sendiri apa? Ya, okay. Iaitu jika kalau tiada ia berdiri dengan sendiri, ingat eh, berdiri tadi bukan maksud berdiri tegak eh. Berdiri dengan sendiri, niscaya berkendak ia kepada yang menjadikan dia. Kalau Allah ni bu bukan jenis berdiri sendiri, maka perlulah yang lain yang untuk buat sesuatu, buat Allah tu. Buat sesuatu. Apa yang Allah nak buat dan sebagainya. Iaitu mustahil. Dia kata mustahil lah kalau macam tu. Kerana jika berkendak kepada yang menjadikan dia, kalau memerlukan, Allah tu memerlukan sesuatu yang lain untuk jadikan dia, ni saya jadilah ia baru. Sebab bila memerlukan yang lain jadikan dia, jadikan Tuhan maka Tuhan tu jadi barulah sebab bermakna Tuhan tu sebelum tu tak ada. Sebab tu boleh yang lain tu jadikan dia. Ya bila yang lain tu jadikan Tuhan, maka bermakna Tuhan tu tak ada lah sebelum. Bila tak ada, baru barulah. Maksudnya apa? Daripada tak ada kepada ada. Ada yang didahului dengan tiada. Betul. Okay. Tetapi keadaan Tuhan itu tetapi keadaan Tuhan itu baru. Jadilah Tuhan tu baru. Mustahil. Kenapa pula? Uh, mustahil kerana kalau yang dia tu tidak qidam daripada, daripada tak ada kepada ada. Itu bukan Tuhan tu. Sebab tu kata mustahil. Kerana Tuhan telah sabit wajib qidam. Dah bahas sebelum ni banyak kali. Tuhan ni tu qidam. Tidak ada permulaan. Tidak dijadikan. Bukan daripada tiada kepada ada. Adanya tidak didahului dengan tiada. Saya guna semua istilah dah kali ni. Okay. Uh, sebab dah sabit qidam. Dah yakin dah qidam. Tidak didahului dengan tiada. Tuhan ni. Yang demikian, sabitlah Tuhan itu berdiri dengan sendiri. Mestilah Tuhan itu tak memerlukan yang lain untuk di, dia, menjadikan dia. Kalau boleh menjadikan dia, bukanlah dia nama kedam. Dengan makna kaya mutlak. Ha, dengan makna kaya mutlak. Dengan makna kaya tu kaya-kaya tu maksud uh, tidak berhajat, tidak memerlukan, tidak berhajat. Tu kaya. Maksud kaya tu kaya mutlak tu tidak berhajat mutlak jangan ambil kaya kaya Melayu jangan jangan jangan, jangan. bukan masuk kaya Melayu ni bukan ni kaya tauhid dia lain kaya tauhid maksud lain uh, lazim tauhid maksud lain macam-macam lagi masuk uh, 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 zat tauhid maksud lain diri tauhid maksud lain masuk tauhid tu masuk dari sudut ilmu tauhid dia ada maknanya tersendiri jangan ambil makna Melayu kita ni jadi uh, demikianlah Sabit tuhan itu berdiri dengan sendiri dengan makna kaya mutlak kaya ni maksud tidak berhajat tidak memerlukan. Ah ha, maksud dengan makna tak Allah, Allah tu tak memerlukan, tak berkehendak kepada yang lain secara mutlak. Atau ataupun kita panggil terkaya, boleh juga. Kaya atau terkaya. Terkaya tu tak berhajat. Bukan paling kaya banyak harta bukan. Terkaya tu maksud tidak berhajat. Dalam kurungan tu apa? Terkaya daripada tempat berdiri dan terkaya daripada yang menjadikan dia. Real, mutlak, hakiki. Memang betul kayanya Allah dengan maksud tidak berhajatnya Allah, tidak berhajat kepada yang lain menjadikan dia dan semua tu, semua sekali yang kita bincang tadi, terkaya tak memelu tadi Allah kepada tempat berdiri, tempat bergantung dan terkaya daripada yang menjadikan dan tak memerlukan siapa jadikan dia, mutlak real namanya hakiki hakiki, hakikatnya. Habis kita kita pun sama juga. Kita kan ada. Dan kita juga diri. Kita bukan sifat. Kita ni bukan zat. Tadi kata Allah itu zat yang nombor satu tu. Allah itu zat bukan sifat. Sebab tu kita kata Allah tu Tuhan. Sebab dia zat. Dia bukan sifat. Habis kita ni pun zat. Maka kita pun Tuhan ke? Kita zat. Kita bukan sifat. Kita zat kan? Kita zat. Kita ada kan? Kita zat bukan sifat. Ha, tu dia nak kata. Ada pun kaya jirim. Ada pun tidak memerlukan ni. Tidak berhajat ni. Jirim. Jirim ni kita lah diri. Itu cuma kaya muqayyad. Cuma kaya tidak memerlukan tu yang muqayyad ni yang berkait aja ataupun yang bukan original, pinjam je kaya tu, pinjam je. Kita juga ada. Kita juga zat. Kita tidak memerlukan yang lain kerana kita ada diri. Malah sifat yang menumpang dekat kita. Tak, tak boleh kata menumpang. Malah kita yang mempunyai sifat-sifat. Kita jenis zat Maka Allah pun jenis zat juga. Allah zat. Allah bukan sifat. Sama je kita dengan Allah. Ah, ya ke gitu? Dia kata-kata, ada pun kaya jirim, kita ni tak kita ni zat tak memerlukan, kita ni zat bukan sifat yang yang mana sifat yang memerlukan sesuatu untuk bergantung. Contoh macam putih apa semua tadi. Tak, kita zat. Sama lah macam Allah. Kita ni cuma kaya muqayyad, bukan original. Apa bukti bukan original? Tengok tu. Terkaya daripada satu pihak jua. Iaitu terkaya daripada tempat berdiri Betul kita tak memerlukan tempat berdiri Sebab kita zat Zat mana boleh memerlukan tempat untuk berdiri Yang memerlukan tempat untuk berdiri adalah sifat Saya guna istilah dah kali ni Tak kira dah <laughs> Sebab dia dah fadul kifayah dah Okay uh, Jadi uh, Jika ianya sifat Jika kita ni sifat Mesti kita jenis menumpang Kita bukan sifat Kita je bukan jenis menumpang Kita ada Kita zat Malah sifat yang menumpang kita Jadi Uh, dia kata sini Terkaya daripada satu pihak jua Iaitu terkaya daripada tempat berdiri Kita ni Terkaya daripada tempat berdiri Ya Kita Tak perlu menumpang Sebab kita jenis zat Kita memang zat dah Kita dah diri dah Kita bukan sifat Jadi kita tak memerlukan Kepada tempat berdiri Sama macam Tuhan Tetapi Tiada terkaya pada satu pihak lain Tapi satu lagi kita tak terkaya Kita tak Kita memerlukan satu lagi Apa dia? Iaitu tiada terkaya memerlukanlah tiada terkaya terkaya tidak memerlukan tidak berhajat Itu terkaya tiada terkaya memerlukanlah kita memerlukan daripada yang menjadikan dia jadi tak sama tak boleh jadi tuhan jugalah. baru je nak jadi tuhan nak sama dah macam tuhan kita ni iaitu kita ni jenis zat kita ni bukan jenis sifat bukan jenis menumpang kita jenis zat sama macam Allah juga jenis zat tapi bezanya qiyamuhu ta'ala binafsih adanya Allah tidak dijadikan, tidak memerlukan Yang lain untuk menjadikan dia Ada yang hakiki, ada yang tidak Didahului dengan tiada, tapi ada Kita walaupun kita zat Adanya kita, ada Dijadikan Jadi kita kata kita zat-zat ni Cuma dijadikan, jadi kita tak katalah Kita ni uh, uh, kia, uh, Berdiri, berdikari Sungguh original, pinjam aja, Pinjam je, ha, tu maksudnya. Okay. Ada pun Kaya jirim Adapun kaya jirim itu cuma kaya muqayyad ah ha, tadi baca tadi terkaya daripada satu pihak jua satu aja iaitu terkaya daripada tempat berdiri kita dah zat nak di mana boleh kita berdiri mana boleh zat dengan zat masuk sekali mana boleh ha, jadi maka kita memang dah zat dah ha, ma, ma, tapi satu pihak aja betul satu pihak lagi kita memerlukan untuk yang menjadikan kita kita memerlukan Allah yang menjadikan kita baru kita jadi maka Zat kita ni bukan original lah juga. Maka dalil naklinya, Itu inna allaha laghaniyun anil alamin. Artinya bahawa Allah Ta'ala itu terkaya daripada sekalian alam. Terkaya-terkaya tu terkaya apa? Tidak berhajat. Ter, tidak berhajat. Surah Al-Ankabut ayat 6. Macam? Sebab apa saya menggunakan istilah-istilah Uh, berterusan kerana dah, dah kita dah bahas sebelum ni. Tak patut kalau tak faham ni. Walaupun dia perbahasan fardu kifayah. Tak patut kalau tak faham sebab kita dah 42 kali. Okey. Uh, sebelum ni ustaz mengajar tak ada We, apa istilah banyak-banyak macam tadi. Tak boleh faham insya-Allah boleh faham. Dengar balik rakaman lepas insya-Allah boleh faham. Yang keenam. Yang keenam, kobra. Ah. Uh, last lah ni, last yang keenam. Dalil wahdaniyah bagi Allah Ta'ala. Allah ini esa. Apa dalilnya? Ini sifat salbiah yang terakhir. Iaitu. Allah itu esa, esa, esa tu. Apa dalilnya? Iaitu. Kiranya ti tidak Tuhan itu esa. Kalau Tuhan tu tak esa. Kalau Tuhan itu tidak tunggal. Niscaya tidak ada tidak ada alam ni. Alamak. Apa kena-mengena pula ni? Niscaya alam ni tak ada. Kalau Allah itu bukan esa, Allah itu tidak tunggal, Allah ada 2, 3, 4, 5, 6, Tuhan ada 3, 4, 5, 6, maka alam ni tak ada. Ui, kat mana connection dia tu? Kat mana tu? Mari kita tengok connection dia kat mana. Kerana, kerana lazim, kerana otomatik, ha, ya, lazim tu boleh kita jemak otomatik, kerana lazim, Tuhan itu lemah, otomatik Tuhan tu lemah. Ketika itu. Ketika itu apa? Kalau Tuhan ada dua, tiga, empat, lima. Otomatik Tuhan. Semua Tuhan lemah. Ha, lazim tu otomatik lah kalau bahasa sekarang. Otomatik Tuhan tu lemah. Semua lemah. Ketika itu. Padahal alam telah ada. Sedangkan alam ni dah ada. Bila alam ni dah ada. Maka nyatalah, tu, ma, maka nyatalah Tuhan itu esa. Kena fikir sikit ni. Kalaulah Tuhan tu bukan esa, Bukan tunggal. Ada dua, tiga, empat. Maka, takkan ada alam. Sebab apa tak ada alam ni? Kerana Tuhan semua lemah. Bila Tuhan tu lemah, maka dia tak boleh buat alam. Ha, jika Tuhan itu lemah, dia tak boleh buat alam. Bila tak boleh buat alam, alam ni tak ada. Ha, sebab tu dia kata, padahal alam telah ada. Bila alam telah ada, maka nyatalah Tuhan itu esa, tunggal. Ini kita dah bahas sebelum ni. Dalam perbahasan Uh, kita ulangan kita ulang dalil akli itu kan jika Allah itu jika Allah itu bukan tunggal bukan satu ada dua tiga empat maka Allah itu lemah maka Tuhan itu lemah sebab kalau dia ada dua jadi lemah lah sebab ada dua ada dua Tuhan jadi lemah lah sebab apa kalau Tuhan ni buat sesuatu Tuhan ni tak buat apa-apa. Contohlah Tuhan ni tak buat apa? Tuhan ni dok buat bumi. Kata kalau kala ada dua Tuhan. Tuhan ni buat bumi, Tuhan ni tak buat apa-apalah. Maka Tuhan yang buat bumi ni dalam bumi pun ada orang semua. Semua penduduk bumi memerlukanlah Tuhan yang Tuhan yang buat dia tu. Dan yang penduduk bumi ni semua, dia perlu tak Tuhan satu lagi yang tak buat bumi? Tak perlu lah. Bila penduduk bumi tak memerlukan Tuhan itu, Maka lemahlah dia sebab ada yang tak perlukan dia. Ada yang namakan Tuhan tapi tak perlukan dia. Itu bukan Tuhan. Tuhan ni mesti semua perlukan dia. Baru Tuhan. Tiba-tiba dan Tuhan ni juga mesti semua dia buat. Kalau ada yang dia tak buat itu bukan Tuhan. Sebab apa ada yang dia tak buat? Bila ada yang tak dia tak buat, siapa yang buat? Yang lain yang buat. Ish. Itu bukan nama Tuhan. rosak sifat ketuhanan. Jika ada sesuatu yang Tuhan tak buat. Tapi kalau Tuhan tak buat, siapa buat? <laughs> ada yang lain buat. Ui, sama kuat dengan Tuhan. Ha, sebab tu kata kalau Tuhan tu ada dua, automatik lemah. Dua-dua lemah. Kalau Tuhan ni ada, Tuhan ni buat bumi. Tuhan satu lagi, rosakkan bumi. Maka lemah juga. Lemah juga. Sebab apa? Dia Tuhan, dia buat bumi. Sebab tu dia tak boleh pertahankan bumi. Ada yang boleh hancurkan dia tanpa keinginan dia. Lemahlah Tuhan apa gitu. Lepas tu Tuhan yang menghancurkan bumi tadi buat langit. Tuhan satu lagi balas dendam hancurkan pula. Maka hancurlah, hancurlah uh, langit tu. Maka Tuhan yang buat langit tu, tu bukan Tuhan nak pertahankan langit pun tak boleh. Uh, tapi kalau Tuhan Tuhan ni buat langit. Tuhan satu lagi yang buat bumi yang kena hancur tadi, dia nak hancurkan langit tak boleh hancur. Nak hancurkan langit tak boleh hancur sebab Tuhan ni kuat sangat. Yang nak yang yang kita kata Tuhan yang buat bumi nak hancurkan langit tapi tak boleh hancur, tu bukan Tuhan. Sebab apa? Kau nak hancurkan sesuatu pun tak boleh. Tuhan apa tu? Kalau Tuhan dia nak hancurkan jadi hancur, tiba dia nak hancurkan tak boleh hancur. Tak boleh hancur. Maka tu bukan Tuhan awal-awal dah sepatutnya. Nah, jadi bila ada dua Tuhan bila ada dua Tuhan maka otomatik lemah. Bila lemah maka tak boleh buat alam. Sebab yang boleh buat alam mesti bersifat dengan kuasa. Tak boleh lemah. Bila tak boleh buat alam, maka alam ni tak ada. Kalau alam ni tak ada, mustahil. Sebab alam ni dah ada. Itu ha, dia kata tu. Padahal alam telah ada. Itu lah kita kata tu. Alam dah ada. Kalau alam dah ada, nyatalah ada yang buat. Iaitu Tuhan. Dan bila Tuhan tu buat, mesti Tuhan tu eksa. Mesti Tuhan itu tunggal. Itu ha, dia nak bagi dalil tu. Dan dalil naklinya, Laukana fihi ma'a. Apa ni? Oh, salah. Lau kana fihi ma alihatun illallah la fasadata. Sekiranya ada Tuhan di langit dan di bumi, ini lain daripada Allah Taala, niscaya binasalah keduanya. Tidak ada runtuh dan keluar dari, daripada aturan yang ada kata. Maknanya tak adalah, takkan ada bumi, takkan ada langit. Adapun keterangan atau kenyataan yang menunjukkan binasa alam atau tidak boleh ada alam jika berbilang-bilang Tuhan, bagaimana dalil akli dan nakli yang di atas ini terbagi atas empat kenyataan ada empat penerangan yang pertama ditakdirkan, fardu takdir ditakdirkan berbilang Tuhan konon-konon ditakdirkan konon-konon konon-konon Berbilang Tuhan, Tuhan ada 2 3 4 5 6. Banyaklah. Pada menjadikan hal keadaannya bersama-sama muafakat, sama-sama berpakat buat bumi ni, buat langit sama-sama. Pakat-pakatlah kita sama-sama Tuhan ni, jangan bergaduh-gaduh sama Tuhan. Bergaduh sama Tuhan. Ha, contoh gitu kan. Pakat-pakat kita buat bumi pakat-pakat, kita kita uruskan dunia ni, pakat-pakat belakalah Tuhan-Tuhan yang -tuhan, ramai, ramai. Contoh kalau gitu. Ya Uh, pada pada menjadikan hal keadaannya bersama-sama Macam cerita Tuhan Thor dan Tuhan Zeus Ya yeah, betul Betul sangat-sangat uh, Betul ke apa? Macam tu lah uh, Ada Tuhan uh, Tuhan Kilat lah Tuhan apa Apa nama Tuhan Kilat tu eh? Lupa lah uh, Lepas tu ada Tuhan uh, Thor uh, Ada Zeus Macam-macam lah Tuhan dia Ada Tuhan yang Pempuan uh, perempuan tu apa Athena Athena macam-macam nama Tuhan ada semua ada ada masing-masing lah ada bahagian masing-masing berpakat-pakat uh, itu orang kape Nasara tu Nasrani itu pun bukan Nasara bukan bukan Kristian lama Kristian Kristian baru tu Kristian Pro Protestan tu rasa tak tahulah saya pun tak apa, -apa nak kaji sangat <tuh> agama Kristian Kristian lama pun dia dia tiga aja Tuhan Kristian lama. Uh, Nasoro lama. Yang ada Tozus tu rasanya Protestan lah tu. Yang jenis Kristian uh, baru lah ni. Dewa-dewa apa tu kan? Uh, dewa kahwin dengan manusia. Dapat anak Hercules. Jadi. Mengapu-mengapu uh, tu rasanya Protestan lah tu. Dia bukan yang lama. Uh, bukan uh, apa agama yang lama tu lah. Yang, yang Nasoro lama tu. Ditakdirkan konon-konon Berbilang Tuhan pada menjadikan hal keadaannya bersama-sama muafakat. Muafakatlah kita sama-sama Tuhan. Janganlah kita bergaduh-gaduh sama-sama Tuhan. bukan? kan? Okay? Buat pakat jadikan sama-sama. Serta tidak bertolong-tolong satu dengan lain. Oh tak bertolong-tolong satu dengan lain. Hey, cuma kau jangan kacau aku, aku jangan kacau kau. Kita ramai Tuhan ni. Kita buat ketetapan. Tuhan-Tuhan sekalian. Hmm. Kita buat ketetapan. Kau jangan kacau aku, aku jangan kacau kau apa? You you scratch my back, I scratch your back. <laughs> kau jangan kacau aku, aku tak kacau kau. Jadi kita pakat-pakat jangan kacau masing-masing. Tapi kita muafakat dengan maksud uh, maksud buat masing-masing Jangan gaduh-gaduh. Jangan ah, uh, jangan sibuk-sibuk hal tuhan-tuhan yang lain. Yeah. Serta tidak bertolong-tolong satu dengan lain. Bukan bantu-bantu. Bumi buat berpakat-pakat buat bumi. Jom ramai-ramai buat bumi. Bukan gitu, dia kata. Buat lain-lain. Tapi berpakat. Muafakat. Ha, muafakat membawa berkat dia kata. Jadi buatlah kau buat bumi. Ah ha, kau jangan buat bumi, ya? aku dah buat bumi kau jangan kau jangan sibuk. Ah ha, macam itulah lebih kurang. Kau buat benda lain pula. Okey. Tapi tak bertolong-tolong, masing-masing buat masing-masing. Ya -masing. itu mustahil dia kata mustahil. Tuhan macam tu mustahil. Kerana lazim, lazim tu untuk mudah kata otomatiklah. Kerana lazim berhimpun dua yang memberi bekas pada satu barang. Itu tidak terupa akal boleh dibahagi-bagi seperti menjadikan jauhar farad, jauhar firid. Benda yang mahalus tiada menerima belah bagi. Atau satu titik yang tiada boleh dibelah bagi. Ditulis dua kolam. Kalaulah Tuhan A buat, macam mana Tuhan A buat sesuatu ni? Macam mana kita nak kata Tuhan B buat? Tak bolehlah kita kata Tuhan B buat. Sebab Tuhan A dah buat. Tak bolehlah kita nak kata Tuhan B yang buat. Sebab Tuhan A dah buat. Itu dia kata tu. Jadi. Tak terima akal. Kalau berpakat. Kalau katakanlah. Dia kena. Jauh hafirik ni. Satu. Dia kalau jirim. Apa-apalah. Uh, meja ni ke apa ke. Kita belah. Belah dua. Belah dua. Belah dua. Belah dua. Belah dua. Belah dua. Belah dua sehingga jadi sangat belah lagi belah lagi belah lagi belah lagi singhalu belah lagi dua ada tak sampai satu tahap nanti tak boleh belah dah tak boleh belah tak boleh belah tu orang kata tak boleh belah tak boleh belah bukan tak boleh belah tu tak boleh ni belah tak boleh potong dah mesti akan sampai satu sampai satu tahap Takkan boleh mula-mula memang boleh boleh belah dua belah dua potong potong lagi potong lagi potong lagi belah lagi belah lagi belah lagi belah lagi belah lagi belah lagi sampai satu tahap nanti halus sangat dah tak boleh dah. Mungkin kalau kita panggil atom Atom pun boleh belah kan apa nukleus, nukleus apa? proton, proton dengan produa eh proton dengan produa. <laughs> proton dengan apa nukleus tak silap eh. Benda yang pusing-pusing tu lah. Ha, dulu mengaji bukannya ngaji sangat. Ha, jadi dia ada dua tu lagi dalam atom tu belah lagi dua. Boleh tak? Sampai sehalus ha, sampai tak boleh belah. Dia akan sampai satu keadaan tak boleh belah bahagi dah. Tak boleh dah itu namanya jauhar firid. Nah, ya atau jauhar F A R D itu. Jauhar firid. Itulah maksud dia. Satu benda yang sampai tak boleh belah. Okey. Siapa jadikan tu? Sebab daripada daripada uh, jauhar firid tadi tu dia akan dia akan uh, bergabung tu. Bukan daripada jauhar firid yang tak boleh belah, dia akan gabung dua dua. Jadi lama jadi sebatian eh. Kan? Jadi dua, tiga, empat, campur campur, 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 dua, dua, Akhir sekali baru jadi betul. Baru jadi besar. Asalnya, halus. Jauh hafirit. Semua asal gitu. Ini, asalnya kalau belah, -belah dua, belah, dua, belah, dua, sampai halus, dia jauh hafirit. Lah, tak boleh belah. Kemudian, kita ambil gabung dua. gabung, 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 gabung dua. Gabung, gabung, berjuta, juta, juta kali jadi besar ni. Okay. Jadi, kalau kita belah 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 yang halus yang tak boleh dibelah tadi. Yang tak boleh dibelah tadi. Maknanya dia ada satu je lah. Siapa jadikan dia? Sebab itulah punca jadi semua ni. Alam-alam ni semua daripada tu lah. Jauh hafirik yang tak boleh dibelah tu asalnya. Habis bumi ni apa pasir ke air ke batu ke. Dia daripada jauh hafirik tu di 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 gabung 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 dua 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 dada, jadi jirim jirim jisim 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 besar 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 jadi jadi kalau kita nak ambil yang paling halus sekali yang tak boleh belah jawab firid siapa buat sebab daripada itu akan jadi semua akan jadi langit akan jadi bumi semua daripada sebat sebatian tu lah jadi kalau kita kata Tuhan A buat maka Tuhan B dia guna Tuhan A punya punya uh, uh, ciptaan yang paling halus tadi yang tak boleh dibelah tu yang asal Ha, benda asal, perkara asal nak jadi semua ni perkara asal. Siapa yang cipta yang perkara asal us asal? Yang kita ni dah gabungan-gabungan sampai berjuta-juta bilion-bilion kali yang jadi jadi besar semua ni. Bumi lagilah tak tahu lah berapa banyak gabungan-gabungan-gabungan. Jadi, yang satu tu lah tu mesti ada pencipta. Dan sebab itu akan jadi semua. Katalah Tuhan ni nak buat langit, Tuhan ni nak buat bumi. Jangan kacau masing-masing. Tak muafakat. Eh, muafakat tapi masing-masing buat masing-masing. Habis tu, yang buat bumi tu pakai jawab firid juga. Siapa buat jawab firid? Nak buat bumi pun pakai, nak buat langit pun pakai. Semua nak buat makhluk semua pakai. Mesti ada satu Tuhan yang buat. Mana boleh dua-dua Tuhan buat benda yang sama. Ha, tu dia kata tu. Ha, tu maksud dia. Dia kata kat sini, iaitu tidak terupa akal. Tak boleh terima akal. Boleh dibahagi-bahagi seperti menjadikan jawab akal. Atau satu titik yang tiada boleh dibelah bagi, ditulis dua kolam. Kolam tu macam takdir lah. Dibuat siapa yang nak nak buat. Bila buat-buat, jadi. Daripada itulah jadi semua makhluk-makhluk ni. Sekarang siapa yang buat ni? Kalau kata ada dua, kalau Tuhan ni buat, Tuhan satu lagi tak buat. Tuhan satu lagi telah menumpang. Dia ambil je Tuhan ciptaan yang pertama Tuhan Tuhan itu. Ah, tu kata Musahil. Ah, ah, tu dia kata. Ah, dia susah sikit eh. Okay. Dia agak susah sikit ni. Berhimpun dua yang memberi bekas pada satu barang. <laughs> itu kata. Uh, berhimpun dua yang memberi bekas pada satu barang. Satu benda yang tak boleh dia di, di, tiba-tiba ada dua bekas. Dua bekas tu maksud bukan bekas. Maksud dua kehendak, dua kuasa buat benda satu tu. Mana boleh salah satu je mesti buat. Mana boleh dua-dua buat satu. Satu tu guna boleh yang satu-satu ni buat. Ah uh, tu maksud dia. Mudah-mudahan boleh faham kut. Ah <laughs> uh, padu ke payah ni. Yang kedua. Maka mustahil lah Tuhan ada dua point dia kat situ. Mustahil Tuhan ada dua. Yang kedua, ditakdirkan berbilihan Tuhan. Konon-konon Tuhan ada dua. Pada menjadikan hal keadaannya muafakat. Oh, yang ni berpakat pula. Nak buat satu benda tu berpakat sama-sama. Tetapi yang tadi buat dua perkara berbeza. Dua, dua perkara berbeza. Yang ni muafakat sama-sama buat satu benda tu. Satu, dua, tiga. Buat. Ha, macam tu kot. Okay. Tetapi separuh seorang menjadikan maka dihukumkan mustahil. Maknanya separuh separuh seorang tu bukan orang eh. Satu Tuhan buat macam ni, satu Tuhan buat macam nilah dalam satu satu perkara, muafakat sama-sama, kongsi. Maka dihukumkan mustahil, mustahil juga. Kerana lazim berat salah satu bersamaan dengan tiada yang memberatkan. Jika dua Tuhan berpakat buat satu perkara, setengah-setengah. Mustahil juga kerana ada Tuhan yang tak buat. Kerana telah dibuat oleh Tuhan lain. Kalaulah ada yang Tuhan tak buat, maka dia bukan Tuhan. Tuhan ni buat semua. Tak ada yang Tuhan tak buat. Tuhan ni nak nak apa yang terjadi semua sebab dia nak. Dia kehendak. Kehendak dia. Tak ada yang bukan kehendak Tuhan. Tuhan tak nak macam tu tapi jadi juga. Tak ada. Tiba-tiba dalam kes ni bila ada dua, ada yang Tuhan ni tak nak pun tapi jadi juga. Jadi juga. Maka rosak sifat ketuhanan tak boleh juga gitu. Ha, mudah faham gitulah. Sebab dah buat Tuhan lain dah buat. Dia nak buat tapi dia tak boleh buat sebab Tuhan lain dah buat. Mana ada yang Tuhan nak tak boleh buat? Itu bukan Tuhan. Tuhan nak semua dia boleh buat. Yang ketiga. Ditakdirkan berbilang-bilang Tuhan. Konon-konon Tuhan ada dua. Pada menjadikan hal keadaan bersalah-salahan. Uh, Masing-masing bersalah-salahan. Tak muafakat. Gaduh. Serta lulus kehendak kedua-duanya. Tapi dua-dua jadi. Jalan gaduh-gaduh pun jadi juga. Apa dia nak buat tu? Seperti contoh. Seorang berkehendakkan mengadakan malam. <laughs> seorang tu bukan maksud orang. Maksud satu Tuhan nak buat malam. Dan yang lain satu lagi berkendakkan siang. Dia kata nak siang. Maka lulus kedua-duanya. Dua-dua jadi. Dua-dua berjaya. Itu mustahil. Mustahil juga. Mustahil juga kerana berhimpun dua yang berlawanan. Iaitu malam dan siang. Tuhan dua-dua ni bergaduh pula. Tak berpakat. Tuhan ni kata sekarang siang. Tuhan ni kata sekarang malam. Maka jadi dua-dua. Mustahil. Jadi dua-dua, mustahil. Sebab siang dan malam, dua perkara bertentangan. Dua perkara yang bertentangan mustahil dapat sekali. Siang dan malam mustahil dapat sekali. Mustahil. Kalau siang ada, malam tak ada. Kalau malam ada, siang tak ada. Tiba-tiba Tuhan ni kata siang. Tuhan ni kata tak ada yang malam. Maka semakin makin guna kekuasaan dia untuk jadikan malam, seorang satu lagi jadikan siang. Dan dua-dua jadi mustahil. Sebab dua perkara yang yang bertentangan mustahil duk sekali. Maka terbuktilah Tuhan itu tak boleh ada dua. Tiga. Yang keempat. Ditakdirkan Konon-konon berbilang Tuhan Pada menjadikan Konon-konon Tuhan ada dua Dalam menjadikan Hal keadaannya bersalahan Dalam keadaannya bersalahan Dalam keadaannya bergaduh Tak tak berwafakat Padahal lulus Dan Lepas dah bergaduh-gaduh Lulus Menang Kehendak salah seorang daripada duanya Salah satu je Daripada dua Tuhan tu yang menang Yang tadi dua-dua menang Mustahil juga Yang ni salah satu menang Salah satu kalah Hukumnya mustahil Kerana yang tiada lulus itu Kerana mustahil Mustahil jadi gitu. Sebab apa? Sebab yang tiada lulus itu tetap lemah. Maka yang gagal tadi, yang kalah dengan Tuhan satu lagi tu lemah. Lemah. Kalah. Kalah apa Tuhan? Ya? Okay? Dan yang lulus pun lemah juga. Yang menang pun lemah juga. Kerana bersamaan darjah keduanya. Dua Tuhan. Dua-dua kemungkinan boleh menang. Bergaduh. Bergaduh-gaduh. Nak buat sesuatu. Bergaduh-gaduh. Tapi dua, dua boleh bergaduh. Maknanya sama darjah. Sama kuat. Sama kuasa. Cuma last sekali salah satu ni menang. Salah satu ni menang, yang kalah tu memang Tuhan apa kalah. Yang menang pun bukan Tuhan sebab ada lawan. Dia ada fight. Dia ada seteru. Dia ada sekufu, ada seteru pula. Dia ada sekufu. Dia sama, dia ada boleh sama. Cuma kali ni dia menang aja. Tapi dia ada fight. Maka dua-dua bukan Tuhan. Sebab Tuhan tak ada fight. Tuhan tak ada fight. Maksud tak ada yang sama macam Tuhan untuk fight, tak ada. Tiba-tiba ada. Cuma Tuhan tu je menang. Jadi yang menang pun bukan Tuhan. Yang kalah lagi-lagi lah bukan. Maka yang keempat-empat misal yang di atas ini membawa lemah. Akhir sekali pergi kepada lemah. Kalau ada dua, tiga, empat, lima Tuhan. Dan tidak boleh ada alam. Bila lemahnya Tuhan, alam tak boleh ada. Serta menunjukkan mustahil pada akal. Mustahil akal Tuhan ada dua, tiga. Kerana dengan ada Tuhan ada dua, tiga. Maka Tuhan lemah. Jika Tuhan lemah, maka Tuhan itu tidak kuasa tak kuasa lah. Bila Tuhan tu tak kuasa, dia tidak boleh buat alam ini. Bila dia tidak boleh buat alam ini sebab dia tak kuasa, maka dia alam ini tak ada. Bila alam ini tak ada, hukumnya mustahil kerana alam ini dah ada. Bila alam ini dah ada, ternyata alam ini dah ada. Maka mesti ada yang buat iaitu Tuhan. Ya, yang bila ada Tuhan yang buat, pasti Tuhan itu satu. Sebab tak boleh dua. Dah bahas tadi. Bila Tuhan itu satu, bermakna Tuhan itu esa. Bila esa, mustahil berbilang wallahu alam seperti gerak dan diam dalam satu masa mustahil ya betul cukup tak faham kena tengok balik rakaman yang ke belas bab 17 18 yang menceritakan ber berkaitan dengan dengan wahdaniyah dan kam kita bahas berkaitan kam yang lepas ah menafikan beberapa perkara kan kam kam yang lima kam Mufasil Mutasil apa semua tu kita bahas ini fatu kifayah secara umum sekali lalu sebab kita pernah bahas sebelum ni. Cukup setakat itu. Kita berhenti dekat sifat ma'ani lah pula. Sifat ma'ani yang ketujuh dalil kudroh. Dalil kudroh. Dalil kudroh. Dalil kudroh. Mana? ah ha. Yang ketujuh dalil kudroh, iradah, ilmu, hayah. Empat. Four in one. Ah 4 in 1 sekali bahas 1 4 dapat. Akan datang insya-Allah minggu hadapan di hari dan waktu yang sama pada episod yang akan datang pada siri yang ke-43 akan datang. Tangguh dulu. Ah, atas perkongsian ni kena tengok ulang. Ya, ulang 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 ulang. Cuma kalau tak faham pun ini fardu kifayah nak sebut awal-awal. Fardu kifayah. Fardu ain yang membicarakan tentang sifat yang sebelum ni lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.